Datang nau sinyal itu le. Bo, kayak ada ikat tiket kerapin. Bo, aku pemilih teh ta. Hei, mias kau telah tahu pemilih ayung kau kayak. Emi pemilih kam. Umai kau. Nai mu. Tes merah lu. Karena rai kamera, dia gaul. Tapi mulek. Ayo, kau tu lah. Iyo. Banyak petok pe. Hai. Pakai kia aja, tamek merah HP lah. Facebook, WA, tege, naya yuk. Tege, naraje kre Facebook. Ya gaul. Payah, ulu babi ini. Datun. Jarum komedi, tak putar macet kan. Nanti cara, makanya aku ingat kau nak. Kau majar aku. Ye, belep. Ye. Nanti pedum mana dek. Tau ii pedum mana. Itu. Narai kami. Narai. Narai jimbit kari lontong na macam pisau kau. Nah. Lu lagi bagaya berfoto. Yo. Mandai roh ikat tembe kau. Yo. Bang Ode lu, Bang Ode. Yo. Muhin. Baju tadi tepak aku. Kacamata kau, Wama. Sawa. Dia lekak-lekak sindi. Aku ada lekak-lekak pada kau kek pengawak kan ini. Buang tadi. Narai maksud tu nak ngong kek itu. Oh, tu imbit ketun bisnis bedakah lah. Deroh kue lagi ngawal lah. Ulu je lagi anu payah. Ya betul berduit lu jantan ku kau nah. Kita anui. Bila padang tak bentuk menai. Tengok. Yo, boh. Narai dikutik. Belak kita. Belak kasih ya. Yo, gulung nak. Yo. Engkau kuitan. Kau berjaka? Tulak-tulak tak tahu maksud. Oh, kau berjaka? Ya. Kau berjaka. Tulak tak? Ayo. Yo, eh? Ayo. Yo. Jatuh ngabin, mentah. Kau cek HP. Ya. Hai. Alam mahawin. Yo, lah. Yo cepat. Bo. Yo. Yo. Yo, ya ya. Mau kue arah nama. Bah, lu tak kue. Mampu, hei. Pokoknya tege iba, jare bedakah. Ini kue naik kong. Tek no. Nah, mata dia nak. Lu cepat nanti. Yo, yo, lucky he. Jadi ter itu rejak bobo. Ini bujuran apa? Yo, cepat cepat cepat. Anau, nak kue, nak kue. Pandar motor pulau kita hidup. Dah buka pulau kre. Jakarta. Jakarta. Tahu nang. Kau mamam kan. Yo yo yo. Yo. Kau dan kau. Hai. Jadi kau jalan bukan si. Oh. Oh. Hubu. Ya nama. Ya. Aku. Biari biari. Aku. Ya tenang juga. Biari. Ini lah. Kuat. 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 Pasti nama. Kuat. Kau kuat di tanggul kau. Tiga aku. Big mes nanti budak kuat. Tengah takut. Ika udah je kuat kita. Jawab. Ku dah pai teh pai nama. Eh, kuat dia je noh. Kuat. Aku. Iya. Pak. Ku orang dah mama. Kita tadi. Iya, benar mak. Dah senada nak aku marah jalan.